Okay, class, class, please focus. Pay attention, please. Okay, so this question, fermentation is metabolic process form almost all type of bacteria. Okay, ni dia punya apa bunga-bunga aja. Human have used fermentation to produce food and beverages. For example, fermentation is used for preservation in process of produce lactic acid as found in the so apa dia? Macam mana nak sebut? Masam kan? Sour food as pickled cucumber, kimchi, yogurt as well as producing alcoholic beverages. Soalannya, state the name of alcohol produced. Benda-benda masam tu macam alkohol, kimchi kat alkohol lah. Oh, kimchi kat alkohol. Kena mengena kimchi dengan tu. Mungkin ada dia produce alkohol dekat cukup-cukup kat situ kan? Okay. State the name of alcohol produced during fermentation of glucose and give three physical properties of alcohol. Cikgu rasa yang ni awak boleh cari, right? Ada dalam nota kan? Three physical properties of alcohol awak boleh cari. Cari name the process of fermentation of glucose. Cari nama proses dia. Boleh nak? Dah? Yang ni cikgu tak boleh ajar. Awak buka buku cari, baca. Nah? Okay, yang next one. Alcohol react with carboxylic acid to produce fragrant smell. Fragrant smell ni of course lah ester. Okay. Known as ester ada habak. By using name alcohol, maksudnya awak pilih name alcohol yang awak tahu as your answer in A1. So A1 ni ada ke dia bagi alcohol apa? Tak. Dah juga. Name alcohol that yang terhasil daripada mana-mana yang kosa. Sa, kat atas ni dia ada bagi tahu tak alkohol ni berapa karbon? Cikgu tak nampak pun dia bagi tahu kan? So class, choose one alcohol, boleh? Apa example, apa jawapan yang awak boleh bagi alkohol yang awak tahu? Metanol, etanol, propanol, butanol. Tak payah ambil yang besar-besar sangat. Lagi kot dia suruh tulis apa chemical reaction lagi payah pula. Nah? Ambil etanol atau propanol. Etanol comel lah dua. Nah? Okey dah. Okey. State the name of the reaction. Class. Ni berhenti sembang ada ke tak ada ke. What is the name of the reaction between alcohol and carboxylic acid? Apa nama reaction tu? Kalau alcohol react with carboxylic acid, apa nama dia? Esterification. Lupa dah. What a chemical equation for the reaction. So, how you want to start to write the chemical reaction is letak dia punya reactant dulu. Reactant ni tadi alcohol and carboxylic acid. Alcohol yang awak pilih tadi, kalau awak sebut, dia ada nama? Dia tak tersebut kan? Sekarang awak pilih je. Contoh awak nak tak apa? Etanol. Okay, etanol apa formula dia? Okay, so bila ada exam awak pun tak tahu eh. Etanol, awak tahu etanol tu alkohol. Tapi awak tak tahu nak tulis formula etanol, right? Itu apa masalah awak yang tu eh? So, etanol itu maksudnya C ada berapa? 2. So, ingat balik general formula CnH 2N ada lagi dah tambah. So, awak kena alert dengan general formula untuk H tu lah alkin apa semua alkohol. So, nah? So, CnH 2N adalah untuk alkin. Kalau CnH 2N plus 2 untuk alkin. Alkin yang tak ada double bond. But untuk alkohol, cikgu padam. Yes, plus 1 OH. Plus 1 OH. Nah? Okay dah. So, kalau C2 2N
tambah satu, 5. H5OH. Ini untuk etanol. Nampak ke? CnH5OH. Macam tu, faham? Sekarang awak dah pilih etanol, and then how to write the chemical formula of etanol? Kena tahu dulu etanol tu, E tu C dia 2. Nah, lepas tu back to general formula. And then, apa satu lagi bahan dia? Reactant dia? Yes, carboxylic acid. And then dia dah bagi carboxylic acid dalam soalan ni. Propanoic acid, awak tak boleh pilih. Faham? So sekarang awak kerja awak adalah nak cari formula untuk propanoic acid. Situ awak tengok balik ke? So bayangkan kalau awak tak ada buku, macam mana awak nak ingat? Propanoic acid tu maksud dia C prop tu ada C dia berapa? 3. Tapi carboxylic acid dia ada COOH, right? So dia tinggal lagi ada 2 lagi C. CH3, CH2 ataupun boleh macam ni? Awak nampak macam mana yang ni? Hujung mesti CH3 lah. Sebab hujung sana. Sebab C dia macam ni sana. So, sebab kita dah tahu hujung ni COOH kan? Kan? Ni ada satu C kan? Ada lagi 2 C, jadi cikgu boleh imagine dah CH3, CH2. Tapi kalau awak tak boleh imagine, awak boleh guna formula lah. C2H5 lah macam tu. Boleh? Ni propanoid ni. Boleh? Nah? Propanoid acid nah? Formula dia. Ke cikgu je yang boleh? Apa tak boleh lagi? I cikgu CH3. Ni dia ada dua cara nak tulis. Tapi cikgu rasa awak akan tulis macam ni kot. C2H5. COOH. Tapi ini pun benda yang sama lah. CH3, CH2, COOH. Ini dia nampak satu-satu. Nampak macam sunai. Okay, better yang ni lah, better yang ni, better yang ni. Nah? Okay, dah, good. And then, okay, so ini adalah masanya untuk kita create ester yang form tu. So kalau nak create dia tu, kita better letak ester dulu ke? Ester dulu. Carboxylic acid dulu ke alcohol dulu? Carboxylic acid sebab kita nak dapatkan C double bond OO tu. Nah? Okay, so carboxylic acid belakang ni yang ni kan? C2H5. And then yang ni untuk part kita punya alcohol. Alcohol kita tadi apa dia? Alcohol kita tadi nama dia etanol. So C? Okay, lepas tu sebab dia chemical equation kan soalan dia kan? So kena complete lah apa dia punya produk lagi. H2O. Cikgu rasa dia dah, cikgu rasa memang dia dah balance sebab kita just ambil balik H2O tu pun dia tak ada yang tambah yang kurang. Dia dah balance dah. Dia kan ubah-ubah kedudukan, dia macam main puzzle je. Faham? Macam main Lego, buka bat ni, sambung bat ni, balance Lego tu duduk hujung. Kalau nak kira tu pun macam cikgu rasa cuba masuk nak kira H berapa sebab cikgu rasa tak ada benda pun yang ubah. Nah. Okey. Okey, so boleh balik buat lagi pun video ni ada, awak boleh tengok balik. Right. Draw the ataupun awak buat sendiri dulu, awak boleh buka video ni balik lah nak confirmkan. Draw the structural formula of ester produce. Jadi nak jawab macam mana? Lukis structure. Structure yang ini. Tapi draw ini jangan buat macam ni, C2H5 ni. Draw ni kena buka kembangkan dia. Faham? Complete-kan the H. Nah, itu maksud dia nak minta awak draw tu. Boleh? Kalau dalam okay, equation ni kita lebih kena formula. Kita tak perlu tunjuk dia punya structural formula. Kita nak tunjuk dia punya tulisan tu. Okay, dah? Boleh dah? Okay. Write the general formula. Ni yang ni cikgu kata tu. General formula kena hafal untuk 5-5 tu. And the homologous general formula je. What is the general formula for... Oh, yang ni soalan ni agak susah juga. Write the general formula for homology series of ester.
Last time kita belajar, cikgu tak fokus sangat dekat general formula yang ni sebab kita duk fikir cara dia sambung, nama kan. Tapi kalau cikgu bagi surah hafal, cikgu tak suka cara tu. Sebab cikgu tak suka cara hafal tu sebab dia terlalu complicated. So, better awak faham konsep macam mana general, macam mana ester tu terhasil. How the apa ester is formed, and then you can write down the form general formula. So general formula dia macam ni. Ini adalah part carboxylic acid, right? Lambat sikit, nah. Ha, cikgu dah jontian mana. So, carboxylic acid kita try guna, untuk carboxylic acid kita katakan kita guna M ataupun NN, kita sering guna N. Lagi untuk alkohol kita guna M. Faham tak? Ha, kita tak boleh guna. Kalau general formula kan macam ni kan, CnH2n untuk alkin kan, di mana N equal to, kalau alkin N equal to 1 ke 0 ke start ataupun 2. 1 ha. Alkin 2. Tak sebab apa tu? Sebab apa Huda? Sebab dia double bond, dia tak ada yang N1. Kalau alkin ada N1, Cn H2N plus 2, N equal to 1, 2, 3, dot. Itu cara tulis. Allah, tak nampak. Sorry. Boleh? Itu untuk alkin, alkin. Nah? Okay. Kalau alkohol pula, CnH2N plus 1OH, N equal to 1, 2, 3. Dah. Okay. Next, kita belajar carboxylic acid. Carboxylic acid CnH2N plus 1, tapi belakang dia COOH. But this one, N equal to 0. Start from 0 sebab dah ada C dalam tu. Okay. 0, 1, 2. Dah. Okay. So, ester adalah combination dua ni. Sagi dia punya general formula pun combine dua tu. Sekarang jom kita buat ester punya. Okay, dah. Sat, sebelum tu cikgu nak tunjuk kat awak kalau cikgu buka internet lah. Okay. Cikgu nak tunjuk dia punya general formula dalam internet dulu. Dia nak bagi awak nampak complicatednya kalau awak hafal. General formula of ester. Ha, ni dia. Okay, nampak general formula dia? Nampak general formula dia? Kelas, ada N dengan M tu, ni combine. One from alcohol, one from carboxylic acid. Okay, awak tengok macam awak tak faham kan? Tapi, okay. Faham sikit-sikit lah. Kita tulis sendiri lah bagi kita faham carboxylic acid dengan alcohol tadi. Nah? Okay, so, jom kita buat sama-sama, faham? Kalau awak tengok macam tu, pening awak tak panjang kan? Nanti kita buat sendiri. Dalam exam pun awak nak buat sendiri kan? Okay, so. So, let's start with the carboxylic acid part, ya? Yeah? R tu untuk apa? Tadi ada R, eh? Oh, R tu C berapa? C, ikut C. Faham? Carbon tu, rantai carbon. The change of carbon. C ada dua ke tiga ke yang etanol. Ah, dia punya macam, kita punya anion boleh? Kan short form, ha? R refer tu, berapa banyak C? Selalunya dia kata R tu is alkyl group. Alkyl group ni C lah, C. The chain of C tu, carbon tu. So, let's go. Jom kita buat general formula of ester. Ni last lah. Tapi ada, okay. Lepas tu cikgu boleh bagi awak keluar awak, nah. Okay. So, nak tulis macam mana? Carboxylic acid part, kita nak tulis macam mana? C. Kita guna, ikut suka M kan, M pun. So, nak guna X. Gunalah N dengan M je yang biasa orang guna. Nak guna apa N lah. So, CnH
manage terus. COO lah kan. COO. Okay, and then awak boleh dash ataupun awak boleh sambung. C. Okay, yang ini kita guna huruf lain untuk bahagian alkohol. Okay, M. H. 2M plus 1. And then kita bagi tahu N equal to, kalau karboksilik asid, N dia sebenarnya 0, 1, 2 dash, dash, dash. Manakala M equal to, nah, okay nah, okay dah. Nah, mana pH dia? Cikgu salah tu dia. Okay, okay. Nama apa tu? Zul tanya mana pH ni? OH tu yang kita kata alkohol kan? So, this is the general formula for ester. Kita cuma faham konsep ester is come from carboxylic acid and alcohol. After they combine, dia dah tak ada OH dengan satu lagi H tu. Kalau general formula untuk alkohol adalah OH tu. Okay? Cuma jadi kita tahu tu bahagian alkohol. Ni bahagian carboxylic acid. Kejap apa nak salin? Apa yang salin? Cikgu terbalik buat live tu boleh tengok balik video ke apa ke. Carilah. Tak payah salin, buang masa je. Okay, so ada berapa masa lagi? Seminit lagi. Okay, yang ni tak payah buat lagi. Tak belajar lagi. Boleh? Yang tak payah buat lagi. Skip. Dengar. Skip terus ke C. C tak payah juga. C, Pak. Oh, yang ni memang cerita bagi, eh? Nah, yang ni. Ah, sorry. Cikgu potong step yang bahagian yang perlu je. So, cikgu terus potong step yang ni. Yang boleh buat ni. So, 4 markah. Dia kata, draw structural formula of another 2 isomer of butane and name each isomer. Boleh faham macam mana nak bagi jawapan? Markah dia untuk drawing 2 isomer of butane. Boleh? Janganlah drawing yang ni balik. Yang ni memang dia dah bagi. Drawing yang lain lah. Awak boleh ubah macam mana awak nak drawing isomer. Awak boleh ubah dia punya double bond. Contoh ini nama dia apa? Butin. Ataupun but one in. Kalau awak ubah double bond dia ke second carbon, but two in. Boleh lagi ubah lagi tak? Ke third? Sebenarnya tak boleh sayang. Sebab kalau awak ubah ke third, dia actually sama macam one. Kita akan namakan dia put one in juga. Boleh bayang ke Adin? Cikgu dah cakap ni. Cikgu lukis lah. Haa, boleh dah. Okey, boleh ubah jadi macam ni. Boleh. Tapi kalau kita kata kita ubah jadi ketiga tu put three in. Tak ada benda ni. Yang ni adalah put one in lah. Sebab double bond tu will get the smallest number. Dia punya rule. Okey. Dah. Okay, dah. So, awak lukis. Awak boleh lukis yang ni. Put to in. Nama dia put to in. And then, apa macam mana nak buat lagi satu lagi? Ada lagi satu lagi. Nak buat macam mana? Awak dah ubah functional group. Dah ubah dah habis. Yang kemudian, awak boleh pendekkan dia punya longest change of carbon. So, first longest change of carbon, 4 carbon. Sekarang, awak nak pendekkan jadi 4 tolak 1, 3. Nah, from 4, awak tolak 1. So, kita punya longest chain adalah 3. And another one carbon sebab isomer, ingat lagi tak? Isomer tu dia same chemical formula. Compound that have same chemical formula. Maksudnya C4H8. But the structural formula yang different. Faham? So, bila kita pendekkan, janganlah pendek tu terus letak H dia jadi, dia jadi propanol lah pula. So, kita kena ada lagi satu C tu. Kita walaupun kita pendekkan, tapi kita kena masuk lagi satu C tu. So, kita masukkan dekat tengah ni. Oh, tak nampak. Okay. Sana dia lambat sikit. Awak dah pendekkan, tapi awak tak boleh buang terus. Awak kena attach juga kat molekul tu. So, awak boleh masuk kat tengah. Dia dah, dah jadi lain dah. Nama dia pun dah jadi lain. So, double bond tadi ada kat sini. Letaklah kat mana-mana kiri kanan pun. So, try kita namakan benda ni. Ni nama apa? Pelan-pelan nama kan? Tumetil? Betul lah, tumetil?
Macam mana dah tanya propanol sayang? Sini aku pula alkin, tak ada alkohol. Tu metil propin. Tu dash metil propin ataupun prop one in, tapi propin lah. Tak perlu one in lah. Prop. Kecuali prop tu, tak ada prop tu in. Okay, good. You can answer right. Balik buat proper. Nanti tengok dapat 4 markah dah, faham? 4 markah tu lukis, kemas, lepas tu nama pula kan? And then, so describe eksperimen, pergi cari eksperimen buat macam betul-betul nak jawab dalam exam. So, see you next week. Buat homework. Kita akan still, okay, cikgu stop dulu.